YouTube channel guys. Okay, so gapo aku nak buat hari ni? Aku nak prank Alia lagi. Aku nak prank gapo? Aku nak prank ni geng. Aku nak prank batuk macam darah lah. Aku nak batuk darah. Lepas tu aku nak tengok lah reaction dia macam mana. Aku batuk, aku tak sihat. Aku nak dia aku macam aku demam gitulah. So aku nak tengok lah reaction dia macam mana. Teku aku macam sakit, dia tolong kodok aku. So aku akan telefon dia. Tadi aku ajak dia diam. Aku nak buat video. Sekejap lagi dia mari lah. Lepas tu memang kali aku akan ayat lah mula. Hai assalamualaikum. Aku ayat dia macam mana kita dua ni kenal. So macam mana? Bagus tak? Aku akan batuk darah ni lah. Aku macam lolok pesek. Aku akan duduk atas aku sini. Macam lolok pesek lagi. Lepas tu kita tengok lah. Aku tak sabar. Aku sebenarnya dah baik kot nak buat benda gini. Okey, sebelum tu aku akan buka dulu. Buka kau ni. Tunjuk lah. Tunjuk. Suap pula buka. Okey, aku boleh hok macam dia mudah apa ni? Cair kat dalam mulut bila kena alio kita, dia akan nilah cair lah kena alio kita. So, aku akan ni aku akan makan so lah. Aku letak dalam poket. Lepas tu dia akan bercerita pasal dia kena aku macam mana. Aku akan senyap-senyap akan makan lagi dah. So, hai assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel guys. Okay, so hari ni aku nak buat ni. Aku nak buat macam mana kita nak buat gini. Macam mana kita kenal dua ni. Tahu tak aku? Daripada mu berapa? Mu kenal aku, tahu tak? Okey, so apa melengahkan masa? Jom kita cerita. Okey, mula-mula mu nak jawab. Mari apa? Muju. Mari tahun bila sini? Dulu mu duduk Ganu kan? 2008. 2008 aku nak jawab. 2008 aku nak jawab. Setelah 5 tahun, mu dah satu. Kira kita Tu duduk sana lagi. Duduk tu lagi. Aku secek lagi. tak kenal dengan mu kau. Betul tak? Dia dua baru rapat. Aku ingat je setakat kan. Aku dah jawab. Aku dah jawab. Mu dah dapat. Bukan nama satu-satu tu aku tutup lah. Mu minyak kita dekat dalam tu. Mu dah atas. Duduk bawah tu kan. Tak mahu macam satu-satu Aku lah. sekolah sekali lah dengan Alia ni. Sekolah rendah sekali. Cuma sekolah menengah je lah. Lepas tu Satu lah aku mula kahwin dengan mu masa tu. Kahwin duduk mari sama. So dia mari sama lah rumah aku sebab rumah aku pun Kedah. Dia mari beli lah. So memang sukalah kahwin dengan dia. Memang daripada kecil, daripada darjah 1 kan. Memang darjah 1. Sampai aku besar. Memang itulah sampai lah ni lah. Gitu je. Tapi kita pernah balas Pernah balas tu biasalah dalam berkahwin persahabatan memang ada. Tak ada. Tapi dok banyak kali lah. Berapa kali lah? Ada je. Apa panggil apa panggil silah salah faham. Gitu je lah. Tak ada lah macam balas minggu 2 macam 2-3 hari ngaju. Gitulah memang. Ni buat ngaji kan? Bos lah. Mana lagi? Lepas tu Gini lagi? aku tu saya sikit ni. Apa tu? Belum ah. Lepas tu ni Macam dulu Cik, macam pergi sekolah pun sama naik basikal. Pada jauh kita pergi naik basikal. 3. Aku dah jadi 3. Macam 3 macam. Tapi masa tu aku dah tu lagi. Aku dah naik basikal lagi jadi 3. Dapat aku tak naik basikal. Ayah aku bagi aku naik basikal, aku biar basikal Naik kalau. basikal lepas tu je naik. Lepas tu dia pun satu dah. Jadi aku tinggal adik aku je lah segala. Gitu je lah kita orang kenal. Lepas tu nak ayah ni. Dia bagi pasal dulu-dulu aku dah ingat-ingat. Saya ingat. Kita ingat nak jatuh basikal aku jatuh dari pagi. Saya boleh ingat. Aku jatuh dari pagi ingat ada lelaki tu. Gitu lah memang lawak gila. Ada apa? Tak ada serah. Oh sakit kot. Sakit kot ni. Rasa macam nak demam. Sebab tengok dia ni. Itu sama. Hujan sama. Ibu dia ke ibu ni Azai?
Yo ni Mega murah aku ni. Bodoh-bodoh lah. Aku dah. Guys, dia nampak benda ni guys. Ni, dia nampak benda ni. Bodoh-bodoh lah dia. Kejap aku nak pergi basuh lah. Okay guys, so kena prank ke? Gana merasa ni prank. Merasa merasa kan aku ni betul-betul set. Aku ni rasa macam nak tepik mata. Wow. Tapi bebek terbaik lah sahabat aku ni. Rasa kat lah. Kalau aku betul-betul kan dia. Adik beringat kau betul-betul tak? Mula-mula tu betul-betul lah kali tengok. Sebab yo ayat tak sihat kan. Yo batuk sakit tekak. So guys, habis lekat kat gigi. Dah aku. Tapi leping gitu. Jadi nak prank. Pik sangat aku ni. Tapi nampak mula-mula kan. Mula-mula nampak lah juga warna merah tu. Lepas tu kali pink. So Ni punya. So siapa-siapa nak prank tu boleh beli kat Shopee. Ya ada lagi jatuh. Okay, itu sajalah video aku. Kalau korang suka dengan video aku, jangan lupa like, Komen, share and subscribe. Bye bye. Kena prank. Kalau korang nak prank